but I still lost weight. I lost my bloatedness. Apa-apa yang orang kata PCOS like symptoms gone. So I macam yep. My doctor did cakap I kena gluten free actually. Faham? But I tak gluten free. Technically not gluten free because ada roti dengan pasta. But I still lost weight. I lost my bloatedness. Apa-apa yang orang kata PCOS like symptoms gone. So I macam what? Exactly. And even doctor kata stay away from white rice masa tu. So I macam, and then I masa I jumpa doctor tu, doctor kata I told you, patut in my heart I was like, no, you told me I can't eat pasta, you told me I can't eat bread, you told me I can't eat rice, but I did all that. Okay. So I macam pelik juga. Yeah, and Aina, ni eh, doctor is doing a very good job. And this is not the first time my client telling me, kenapa doktor kata macam ni tapi coach camp kata macam ni. Doktor tak pernah salah. Doktor is repeating apa yang diorang dah tahu. On the other hand, saya pun tahu apa yang mereka tahu. Not everything. Okay, they have more, they are well-versed compared to me. However, I have many experience dengan client yang ada PCOS. I ada client yang ada hypothyroidism. So, what we do actually, we introducing. You masih makan makanan ni, this makanan is still healthy. Pasta, nasi semua, it's still healthy. We are introducing makanan tersebut dalam kuantiti yang acceptable based on your body requirement. And by the look at it, your body can tolerate. Betul. So makan je lah. Kenapa tak boleh makan? Okay. Itu yang I pelik because things yang orang cakap tak boleh makan, shouldn't makan, tapi I makan baju dah longgar. Yeah. No, the best part, okay, baju longgar tu bonus lah. I call this a product. Okay. You tak kisah you buat diet macam mana pun, confirm berat badan turun, badan pun boleh mengecut. The most important part about your case, you as a case study, adalah kesihatan you. Yeah. So, my goal bukan nak buat orang kurus. Kurus tu senang. Sekarang you dah boleh percaya kan, bila I kata kurus tu senang. Betul? Memang tak susah langsung. Orang susah nak, kenapa coach kata susah? Senang. Memang senang. Kurus tu senang. Apa yang kita nak cuba buat is you want to help you to build a habit. Once you dah habis ni, you continue as a lifestyle. Pada masa sama juga, you nak jadi sihat. So my focus is dalam 6 bulan semua benda masalah tu dah tak ada. Tapi by the look at it, you dah masa, belum 3 bulan dah banyak benda dah tak ada. Again, thank you very much and congratulations. Looking forward for your further progress dalam masa sebulan yang akan datang. Thank you, coach. Okay, assalamualaikum. Waalaikumsalam.